Tabita Wantang, saya Hikmah Juni. Pandemi COVID-19 di Sabah kian membimbangkan. 6 kes kematian, 889 kes positif baru, dan 2 kluster baru COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini, yaitu kluster Mesra dan kluster Mega di Sandakan. 434 kes adalah dari kluster Penjara Kepayan. Daripada 6 kes kematian yang dilaporkan, 2 kes dilaporkan di Hospital Duchess of Kent Sandakan dan masing-masing 1 kes di Hospital Tuaran, Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu, Hospital Tawau, dan Hospital Lahadatu. Pesakit, kesemuanya lelaki berusia antara 47 hingga 88 tahun yang mempunyai sejarah penyakit kronik. Di Sabah, 889 kes baru telah dilaporkan pada hari ini. 500 kes daripada kluster-kluster termasuk 8 kes daripada kluster baru iaitu kluster Mesra dan kluster Megah. Disandarkan 253 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 136 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Daripada 889 kes yang telah dilaporkan di negeri Sabah, 434 adalah dari Penjara Kepayang. Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di seluruh Sabah bermula 13 Oktober yang sepatutnya berakhir 26 Oktober dilanjutkan 14 hari lagi sehingga 9 November ini. Ketika ini, Kementerian Kesihatan Malaysia masih meneruskan saringan secara bersasar kepada penduduk dan sehingga kini masih terdapat peningkatan kes positif yang tinggi yang dikesan daripada kalangan penduduk-penduduk di negeri Sabah. Sehubungan dengan itu, di atas cadangan Negeri Sabah serta cadangan MKN Sabah, maka kerajaan hari ini bersetuju untuk melanjutkan PKPB di seluruh negeri Sabah selama 14 hari lagi bermula pada 27 Oktober 2020 sehingga 9 November 2020. Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD dilaksanakan di Taman Semarak dan di Program Perumahan Rakyat PPR Balong di Tawau berkuat kuasa 26 Oktober sehingga 8 November membabitkan 21,470 orang. Di atas nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia, sidang khas hari ini bersetuju untuk melaksanakan PKPD, Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan, yang melibatkan dua lokaliti yang akan berkuat kuasa pada 26 Oktober 2020 hingga 10 November 2020. Lokaliti tersebut yang tadi saya sebutkan, Taman Semarak dan juga PPR Balong di Tawau Sabah. PKPD di kedua-dua lokasi ini akan melibatkan 4,266 buah rumah dengan jumlah penduduk seramai 21,470 orang. Dengan pelaksanaan perintah ini, semua penduduk dikehendaki mematuhi SOP yang ditetapkan. Antaranya, semua penduduk di kawasan terlibat tidak dibenarkan keluar daripada kawasan PKPD. Bagi kes kecemasan seperti sakit dan kematian, mereka dibenarkan keluar daripada zon tetapi perlu mengemukakan permohonan pergerakan kepada PDRM. Semua sekolah, masjid, rumah ibadah yang lain ditutup sepanjang tempoh ini. Kita juga tidak membenarkan individu untuk keluar daripada rumah. Walaupun ada sedikit pelonggaran, iaitu kedai-kedai runcit dibenarkan beroperasi sehingga 6 pagi hingga 6 petang dan penduduk-penduduk di situ dibenarkan keluar semata-mata untuk membeli barang keperluan.
Kita ikuti perkembangan harian COVID-19 di Sabah oleh Kerajaan Negeri. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masdi Manjun berkata 557 daripada 889 kes positif baru COVID-19 di Sabah hari ini dilaporkan di daerah Kota Kinabalu. 79% adalah daripada kluster penjara Kepayan. Untuk pengetahuan saudara-saudara sekalian, saya jangkakan dan eloklah saya nyatakan lebih awal keputusan-keputusan ujian lain terhadap benduan-benduan yang di penjara ini belum diperolehi sepenuhnya. Ini bermakna saya fikir dan ada munasabah untuk mengandaikan lebih banyak kes-kes positif akan datang daripada kluster ini yang dengan sendirinya akan menyumbang kepada jumlah kes positif yang tinggi di Kota Kinabalu dan juga Sabah secara keseluruhan. Jumlah kumulatif kes COVID-19 di Sabah kini sebanyak 11,285 kes. 4,908 pesakit telah sembuh, manakala 6,287 pesakit masih menerima rawatan di hospital di seluruh Sabah. Kluster Megah di Sandakan mencatatkan 15 kes positif COVID-19, manakala kluster Mesra juga di Sandakan mencatatkan 22 kes positif. Tiada kes baru dikesan di 6 daerah di Sabah hari ini. Tongod satu-satunya daerah masih dikategorikan zon hijau tanpa sebarang kes. Usaha mengesan kontak rapat dalam kluster yang sudah dikenal pasti di Sabah giat dilakukan. Sebagai contoh, kluster Inai yang berpunca dari satu majlis perkahwinan di Kudat. Sedikit sebanyak juga jumlahnya yang tinggi ialah kerana satu lagi kes Inai. Ya. Kalau saudara-saudara masih ingat, dalam beberapa satu atau dua sesi yang lepas, saya telah menyatakan kluster baru telah timbul di Kudat yang dipanggil kluster Inai dan ini terbit daripada majlis Berinai. Dan sekarang Jabatan Kesihatan Sabah telah dapat mengesan hampir kesemua yang hadir ini dan inilah jumlah mereka atau jumlah kes baru yang telah menyumbang kepada kes sebanyak 40 di hampir semuanya lah di Kudat. Terdapat 5 pegawai yang bertugas di pusat tahanan sementara di Papar didapati positif COVID-19. Ekoran perkembangan itu, 33 pendatang asing tanpa izin parti di pusat tahanan itu menjalani ujian saringan hari ini. Katanya, kerajaan negeri akan menyalurkan bantuan kepada 21,470 penduduk di Taman Semarak dan di Program Perumahan Rakyat PPR Balong di Tawau yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD berkuat kuasa 26 Oktober sehingga 8 November. PPR Balong dan kawasan perumahan Taman Semarak di daerah Tawau mulai 26 hari bulan Oktober hingga 8 November. Usaha juga sedang dibuat bukan saja untuk menghantar makanan kepada yang terlibat tetapi bagi menjadakan kemudahan-kemudahan lain bagi memulihkan sedikit sebanyak keselesaan mereka yang terlibat dalam kawasan PKPD ini. Sehingga hari ini, sebanyak 84,814 bakul makanan telah diagihkan. Datuk Seri Masdi menolak dakwaan kos setiap bakul makanan mencecah RM366 seperti mana didakwa sebuah portal. Sebaliknya, nilai setiap bakul makanan itu adalah RM100. Dakwaan ini adalah tidak benar sama sekali. Tidak benar sama sekali. Penulis tidak sepatutnya membuat tanggapan bahawa harga sebakul makanan ialah RM366 dengan membahagikan jumlah keseluruhan peruntukan yang telah disalurkan dengan jumlah bakul yang telah diagihkan. Hari ini saya telah memberi jumlah yang lebih daripada semalam. So, entah besok dia akan bahagi lagi dan barangkali harganya akan turun. Yeah. I don't know whether it is the allegation is done on purpose, but obviously probably he need to improve his mathematics. Yeah?
I think we're very clear about that. We didn't say that we have already spent 26.7 million. We've said we have remitted 26.7 million to all the district office to enable them to source out food or to purchase food to be given to those who deserve them. Perkara berkaitan moratorium akan dibawa ke mesyuarat Kabinet Negeri untuk dibincangkan. Perkara ini akan dirujukkan kepada mesyuarat-mesyuarat Kabinet dan insya Allah keputusannya akan kita maklumkan bila sampai masanya. Bilangan kumulatif guru dijangkiti COVID-19 setakat ini adalah seramai 104 orang, manakala murid seramai 242 orang. Saya juga dinyatakan bahwa jangkitan ini berlaku di luar sekolah, ya, dan bukan semasa persekolahan, ya. Dan statistik ini adalah statistik yang dikumpul semenjak bulan Mac tahun ini. Beliau turut ditanya keperluan bagi semua penduduk Sabah untuk melakukan ujian swab bagi saringan COVID-19. Buat masa ini, tidak semua rakyat Sabah perlu menjalani ujian swab test. Mereka yang perlu menjalani ujian swab adalah mereka yang termasuk dalam kategori berikut. 1. Kontak rapat kepada kes positif COVID-19. 2. Aktiviti pengawasan penyakit COVID iaitu penduduk yang berisiko tinggi seperti warga emas yang mempunyai penyakit kronik seperti darah tinggi, kencing manis dan sebagainya. 3. Pesakit yang mempunyai gejala seperti demam dan batuk. 4. Pengembara yang kembali ke Sabah daripada luar negara. 5. Pesakit yang dirujuk untuk dimasukkan ke hospital. 6. Orang tahanan atau OKT sebelum masuk ke lokap polis. 7. Benduan sebelum dimasukkan ke penjara. Dan 8. Kes yang meninggal dunia di rumah semasa wabak COVID dan dibawa ke hospital untuk mengetahui sama ada kematian disebabkan oleh COVID-19 atau sebaliknya. Kadar pematuhan penduduk Sabah ke atas prosedur operasi standard PKPB setakat ini adalah 96.13%. Kerajaan sedang berusaha memastikan semua penduduk yang terjejas ekoran PKPB di Sabah menerima bantuan bakul makanan mereka secepat mungkin. Kerajaan sedang berusaha memastikan semua penduduk yang terjejas ekoran pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Sabah menerima bantuan bakul makanan mereka secepat mungkin. Pembantu Menteri Kewangan Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, bantuan secara berterusan kepada penduduk dan petugas barisan hadapan hasil sumbangan pelbagai pihak termasuk kerajaan terus giat disalurkan bagi mengurangkan beban mereka. Katanya, masih ada lagi penduduk belum menerima bakul makanan dan mereka perlu bersabar kerana proses pembungkusan bekalan bakul makanan sedang dilakukan. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri APAS berkata demikian kepada media di majlis penyampaian bantuan bakul makanan daripada Kerajaan Negeri Sabah kepada kira-kira 2,000 rumah di sekitar Batu Empat serta Kinabutan Kecil di Tawau hari ini. Katanya, bakul makanan mulai diagihkan sejak 2 minggu lalu dan masih berterusan. Pelbagai kesan menyayat hati dapat dilihat di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan. Segelintir penduduk Kampung Halo Sempurna dalam kluster Bangau-Bangau yang kini diletakkan dalam Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD meminta bantuan sepasukan anggota polis marin untuk mendapatkan bekalan makanan. Video memaparkan seorang lelaki dikenali Pakcik Laja yang mendayung sampan untuk mendekati bot pasukan polis marin dan merayu penduduk di kampungnya diberikan bantuan makanan tular di media sosial. Bantuan makanan itu kemudiannya disalurkan kepada penduduk Kampung Halo menerusi kerjasama Pertubuhan Bukan Kerajaan, NGO. Sesungguhnya, banyak lagi kisah sedemikian yang kini berlaku di seluruh Sabah. Penduduk khususnya yang tinggal di kawasan pedalaman memerlukan bantuan makanan untuk kelangsungan hidup.
Sewajarnya golongan memerlukan ini didekati. Untuk rekod, Kerajaan Sabah memperuntukkan 50 juta ringgit untuk bantuan bakul makanan, di mana bantuan bernilai lebih 26 juta ringgit sudah disalurkan sehingga semalam. Hampir 80 ribu bakul makanan sudah diagihkan kepada penduduk sehingga semalam. Proses disinfeksi dilakukan di sekitar Nabawan untuk mencegah penularan COVID-19. Nabawan sebelum ini dikategorikan zon hijau, namun daerah itu merekodkan satu kes positif pada 21 Oktober lalu. Sehubungan itu, proses disinfeksi awam di kawasan tumpuan umum daerah ini telah dijalankan oleh Majlis Daerah Nabawan Khamis lalu untuk membendung penularan wabak COVID-19. Pegawai Daerah Nabawan Peter Jonu alias Peter J. Moinjil berkata, antara kawasan tumpuan adalah di sekitar pasar awam, premis-premis perniagaan dan tempat-tempat awam di sekitar Pekan Nabawan. Operasi ini dilaksanakan pada sebelah petang Khamis selepas penutupan operasi pasar dan kedai bagi membolehkan operasi disinfeksi dapat dilaksanakan dengan lancar. Peter berkata, operasi disinfeksi ini akan diteruskan dari semasa ke semasa bagi memastikan kawasan tumpuan di daerah Nabawan terjamin dari segi kebersihannya. Peter yang juga pengerusi Pusat Kawalan Operasi Bencana Nabawan turut menyeru masyarakat di daerah berkenaan untuk memberi kerjasama dengan mematuhi prosedur operasi standard yang telah ditetapkan oleh kerajaan bagi membantu menyekat penularan COVID-19. Selain itu, pejabat-pejabat kerajaan negeri dan persekutuan, kedai-kedai serba neka, restoran, bank serta pusat-pusat internet juga digalakkan membuat disinfeksi sendiri di premis masing-masing dari masa ke semasa. Operasi disinfeksi berkenaan dilaksanakan oleh 6 kaki tangan Majlis Daerah Nabawan dari unit disinfeksi yang diketuai oleh pegawai eksekutifnya, Rizal Maula. Jalan Kampung Gusi, Kundasang akan dinaik taraf. Masalah infrastruktur jalan raya yang teruk di Kampung Gusi, Kundasang mendapat perhatian Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Joachim Gunsalam. Joachim yang juga ahli Dewan Ulangan Negeri ADUN Kundasang melakukan lawatan kerja ke kampung itu kelmarin untuk meninjau keadaan jalan yang berlumpur dan merasai sendiri kesusahan rakyat setiap kali menggunakan jalan berkenaan. Berikutan itu, Joachim dalam kenyataannya berharap Jabatan Kerja Raya JKR dapat menyegerakan pelan pembangunan jalan tersebut agar kerja-kerja menaik taraf kemudahan rakyat itu dapat dilakukan. Sepanjang lawatan itu, Joachim disertai jurutera daerah Ranau, McGlenn Frederick Lojuman dan kaki tangan JKR. Kampung Gusi yang terletak 80 km dari Pekan Ranau mengambil masa selama 6 jam menaiki pacuan 4 roda untuk sampai kerana jalannya yang berlumpur. Rata-rata penduduk di kampung berkenaan merupakan petani dan memerlukan kemudahan jalan yang lebih baik untuk memasarkan produk pertanian mereka. Sementara itu, dalam lawatan kerjanya, Joachim turut mendengar taklimat mengenai langkah-langkah pencegahan COVID-19 di Kundasang dan Ranau untuk memastikan kebajikan rakyat sentiasa terbela. Antara yang difokuskan ialah penyerahan bakul makanan untuk memastikan rakyat yang tinggal di kawasan pedalaman tidak terlepas daripada menerima setiap bantuan yang disediakan. Sehingga hari ini, sebanyak 350 bakul bantuan telah disumbangkan di daerah Ranau. Ia dikendalikan oleh pejabat daerah Ranau dan dibantu oleh Jabatan Kebajikan dan Jabatan Pertahanan Awam Malaysia. Menurut Joachim, kelengkapan lain seperti peralatan perlindungan diri, PPE, masih mencukupi meskipun penggunaannya agak tinggi. Saya Hikmah Juni, Konsopatan.